cara pakai ni ini stiker. Ni dia dia ni inai RM17. Dengan mana? Dengan biru. Ni. Ni nak pakai yang ni. Lepas tu nak pakai yang juga dekat ni tangan. Dua eh. Okey, mula-mula kita gunting. Gunting elok-elok. Gunting dulu. Ada mana? Boleh tepek mana? Mana? Ada mana warna pink dan biru? Dia ada dua lapis. Mula-mula buai dulu. Lapisan yang pertama. Apa ni? Ni? Tu, tu, tu. Nampak ni? Dia ada dua lapis. Buang dulu satu lapis. Okey. Lepas tu, baru boleh buang lagi satu. Dia ada dua, kena buang. Dua, dua, dua. Okay. Dan tampal. Tampal eh. Au. Tampal elok, elok. Bukan, bukan. Okay. Satu. Jadi dia kemas. Okay, kita gunting lagi satu. Bazi tu. Tak sama lah. Ini tak cakap masih kecil. Okay. Ada gunting ke belum? Belum. Lagi kemas. Okey, dah siap tampal. Okay, sekarang kita nak gunting inai ni pula. Yelah nak tengok nampak tu. Naiklah atas. Tak nampak gambar kakak ni. Haa, baik nampak. Oh, sejuknya inai dia. Letak tebal-tebal. Tu kita ratakan inai guna berus. Ya, inai pakai satu lagi pula. Lain bukan? Tambah lagi. Okey, kita pakai dalam 15 minit. Biarkan dalam 15 minit. Tak payah tunggu kering. Lama dia tak pakai itu. Semula dia dah siap, jangan buang lagi. Kena lap dengan tisu tu. Kena bukan? Mari dah pengacau, mari dah. Okay, sekarang kita dah siap, kena tunggu 15 minit. Pasti nak pakai yang kecil pula. Okay, ni kita nak pakai yang kecil, kita nak pakai yang setengah. Yang ni, untuk jari. Jari tengah. Nak pakai satu je. Apa
sampai satu je sebab budak-budak. Dah siap. Dah siap ni, nampak tak? Tunggu dulu. Tunggu 15 minit. Okey, kita kena buang ni. Nampak dia merah. Okey, dah siap. Kita pakai 15 minit. Dah 15 minit. Kita buang dulu Ina yang belum kering ni. Nampak tak corok ni? Kita buang dulu. Ini pula. Lepas tu kita lap dulu. Lap dulu, dep dep dep. Bagi dia betul-betul habis inai tu. Lepas tu tarik-tarik, lepas tu kita kena basuh. Basuh. Lepas tu. Okey, nampak. Nampak dah habis dah inai. Tarik sini. Stiker ni boleh simpan lagi. Boleh pakai lagi sekali. Tapi kena buat macam ni lah. Kalau tak lap, stiker tak boleh guna lagi. Kalau kita lap macam ni, kita boleh guna lagi stiker. Okey. Kita nak cabut pula. Sekarang tak dekat sikit, kita cabut stiker. Sakit. Wow. Nampak tak? Okey. Sekarang yang kedua pula. Simpan balik. Ni boleh guna lagi tau. Simpan balik. Lagi. Okey, dah siap. Tunjuk. Dah siap. Kalau nak bagi naik tu terang, kita kena sapu. Air. Air. Kena, kalau nak terang, kena ambil air, letak kat sini. Pasti dia merah. Kita letak air lah. Mana boleh kena air lagi. Itu pun dia. Okey, dah ke ibu? Haa, tak benda tu. Letak air. Ni tak benda ni. Minyak inai, minyak. Okey, untuk bagi inai tu lagi pekat, terang dan tahan lama, kita kena letak minyak. Gila. Okay.
sapu. Nanti kalau dia akan jadi pekat. Sapu je. Okay, dia meresap dalam kulit. Okay, bye. Kita nak pakai manik dia, dia ada yang biru, putih dengan pink. Saya nak pakai yang pink. Satu harga dia RM8 manik eh. Yang ni saiz besar, yang color ni saiz kecil. Pink pun saiz kecil. Kalau kat kedai jual RM5. Okey. Pakai manik. Manik ni dia dah ada gam dah. Jadi kita cabut. Lepas tu kita terus letak kat sini. Warna putih. Tapi dia warna pink. Dia nak campur warna pink. Ni warna pink. Sini dia dah ada gam dah. Kalau nak lagi kuat, kita letak gam bulu mata. Okay, ni dah siap pakai. Ni manik dia. Okay, tunjuk tangan. Okay, harga Ina celup RM5. Ina lukis RM7. Stiker RM13. Minyak Ina RM8. Manik RM8. Lepas tu kita guna berus. Berus RM1.20. Ina RM7. Okay, dah. Okay, tunjuk. Lepas tu, bye-bye. Bye-bye.